Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang. Wanyin, vanakkam, yokoso, welcome. Channel Isma Karisma Ultimate. Welcome back guys. Welcome back. So hari ni aku memang seronok gila. Aku happy sangat-sangat. Kan? Apa yang aku nak berkongsi dengan hampa hari ni adalah berkenaan dengan milestone reach untuk channel Isma Karisma mencapai 1000 subscriber. So tunggu selepas video preview. Zas. Welcome back guys, welcome back. So terima kasih kerana menunggu selepas video preview. So hari ni aku nak lagi sekali aku nak berkongsi pengalaman ataupun milestone reach, maksudnya perjalanan kisah channel Isma Karisma mencapai 1000 subscriber. So last kali aku update dengan hampa pada 18 Januari berkenaan dengan Isma Karisma Ultimate punya channel ada lebih kurang dalam 775 subscriber. So di mana hari ni 1 hari bulan 2 2022 Isma Karisma channel dah mencapai melebihi 1000 subscriber. Okey, sebelum aku nak bercerita yang lebih lanjut, aku nak ucapkan Gong Si Fak Choi. Selamat Tahun Baru Cina kepada semua sahabat, kawan-kawan, subscriber yang berada di Malaysia ataupun berada di luar Malaysia. Selamat Tahun Baru Cina. Semoga hampa semua dimurah rezeki dan dipermudahkan segala urusan. So enjoy hampa punya cuti and enjoy your holiday for 2 days, today and tomorrow, with your loved family. Okay, so kita sambung kepada milestone reach 1000 subscriber channel Isma Karisma Ultimate. Okay, kalau daripada skrin yang aku share dengan hampa ni, Isma Karisma Ultimate dia punya kedudukan pada Januari 2022 lah. Maksudnya aku dapat notification daripada creator lah, YouTube creator. Yang ni YouTube hantar bulanan lah, secara bulanan, di mana untuk Januari 2022 aku ada penambahan sebanyak 251 new subscriber. Okay, dengan 3911 total view dan 174,500 minute watch. Okay, so apa yang aku nak kongsi dekat sini, daripada 1 Januari sehingga 18 Januari 500 dia naik kepada 251, menjadikan channel aku jadi 775, dan ada penambahan sampai setakat hari ni 1 hari bulan 2 1 Februari 2022 1000 subscriber. Okay, so ni adalah channel punya subscription yang YouTube hantar tentang progression YouTube Isma Karisma channel punya progress. Okay, so itu dia guys, itu dia. Okay, so ini adalah satu
dia panggil format GIF, di mana YouTube mengiktirafkan channel Isma Karisma Ultimate telah mencapai 1000 subscriber. Okay, so kalau hampa tengok dekat sini, dia kata Isma Karisma Ultimate, we always knew that this day would come and we hope that you did too. You are doing amazing work and we couldn't be happier for you. For now go and share this GIF and the good news using hashtag 1K creator. Okay, maksudnya dia nak berkongsi kebanggaan ataupun kegembiraan dengan aku, di mana memang aku seronok gila guys. Aku nak ucapkan ribuan terima kasih kepada hampa, okay, kepada semua subscriber aku daripada Malaysia, Singapura, Indonesia, Vietnam, China, US all over around the world di mana aku berjaya sampai ke tahap ni bukan kerana kehebatan aku ataupun apa-apalah, kerana hampa semua, to all my subscriber who always support me from zero until today. Not because of me, all because of you. You all subscriber trust me, and I will get what I want. Today 1000 subscriber. Thank you so much guys, really appreciated. Okay, so aku memang seronok gila. So ni adalah screen yang aku akan share, next screen dengan share dengan hampa. So selepas aku dapat notification yang aku dah reach 1000 subscriber, so lagi sekali YouTube hantar email berkenaan dengan apply for monetization. Okay, monetization, di mana dia tulis dekat sini, Hai Isma Karisma Ultimate, your channel has passed the 1000 subscriber and 4000 public watch hour in the last 12 months. Requirement of the YouTube partner program, your channel is not monetizing yet. Go to the monetizing section of YouTube Studio to see the next step. If you already accept term and the setup up AdSense, no further action is needed. Okay, so email ni dia hantar, di mana aku ada a few yang aku akan share nanti screen berkenaan selepas aku dapat email ni. Kena pergi kepada YouTube Studio, pergi ke bahagian monetization, dan ada 3 step yang hang kena buat lah. Okay, so apply untuk jadi YouTube partner program. Lepas tu hang kena linkkan Google AdSense punya account dengan YouTube, dan tunggu dalam 2 ataupun 3 hari lah, 2-3 hari untuk YouTube review dan tengok kita punya channel sama ada channel ni certified tak untuk YPP program, YouTube Partnership Program. Selepas lulus yang tu, YouTube akan hantar lagi satu email macam ni. Email yang dia akan hantar selepas tu adalah macam ni. Okay, so selepas yang aku cerita tadi tu, YouTube akan hantar lagi sekali email selepas dia review, selepas dia dah tengok, dia dah puas hati dah dengan channel hang buat ni, comply dengan guideline, dengan community, dan channel ni tidak melambangkan kepada politik, tidak melambangkan kepada unsur-unsur yang bahaya, ganas, benda-benda yang tak baik, tak elok, so bila YouTube review dia puas hati, so dia akan hantar email macam ni lah. Dia kata dekat sini, congratulations, your YouTube channel Isma Karisma Ultimate has been accepted into the YouTube partner program and now able to monetize on YouTube. To get your started, take a look at the YouTube Creator Hub so you can stay connected to YouTube team and other creator like you.
We also recommend reviewing the YouTube Help Center to learn more about monetizing YouTube, including so dia bagi kat sini lah. Okay, so apa yang aku nak cerita kat hampa sampai ke tahap ni, aku tak tahu nak abang macam mana. Aku speechless. Dan bagi aku mula-mula tu aku rasa benda ni mustahil, sebab kekangan language ataupun kekangan bahasa yang hang nak present ni kan, siapa hang orang nak tengok kan. Tapi bila hang mula berkarya dalam industri YouTube ni kan, so orang akan nilai, orang akan terpesona apabila hang cakap. Dan level of confidence hang, orang tengok, di situlah wujudnya support daripada subscriber. Okay, so lagi sekali memang aku puas hati, aku puas hati, memang aku seronok, aku bangga, aku rasa tak tahu nak buat lah, bagi aku tanpa hampa memang aku takkan sampai ke tahap ni lah. Okay, so once again, channel Isma Karisma Milestone reach 1000 subscriber. Thank you all, thank you subscriber, thank you family, thank you friends, and thank you all. Okay, so channel Isma Karisma Ultimate berjaya monetize. Okay, so yang ni aku buat secara live, di mana aku nak share dengan hampa YouTube studio yang aku habaq tadi. Bila YouTube hantar email yang berkenaan dengan accepted channel Isma Karisma Ultimate menjadi the YouTube partner program, bila aku buka je YouTube studio, aku dapat message ni, congratulations. Okay, so welcome YouTube partner program. So hampa tengok YouTube dia hargai yang ataupun new YouTuber untuk monetize depa punya, kita punya video, untuk meter berjalan lah, untuk dapatkan income daripada YouTube ni. Okay, so apa yang aku nak buat dekat sini, nantilah aku akan start buat monetize aku punya video-video. Dan aku nak tengok lah sejauh mana ataupun mana-mana rancak untuk aku dapat income lah daripada YouTube ni. Okay, so thank you guys, thank you so much. Aku memang bangga gila. Okay, itu dia guys. Okay, aku akan support dan aku akan buat yang terbaik lah untuk hampa semua. I will do my best to be part of the YouTube partner program to all my subscriber. Okay, so apa yang hampa tengok, aku dah buat topi atas branding Isma Karisma Ultimate, baju kan. So aku memang bersungguh-sungguh lah, and I'm very committed to do anything whichever that I can share with you all, any information, so that all of you can know what is the best option and the best decision that you can make. Aku harap apa perkongsian yang aku dengan hampa semua, semoga benda tu bermanfaat lah kepada hampa, dan hampa berkongsi lah ilmu-ilmu yang aku dapat ni, walaupun tak setertera mana kan. Ilmu yang aku ada ni ibarat satu titik air di lautan biru yang luas lah. So tapi apapun ilmu yang ada kena kongsi. Okay, so itu saja pencelotehan aku pada hari ini. Lagi sekali
ribuan terima kasih. Thank you so much. Really appreciated. Aku amat menghargai hampa semua, all YouTubers yang support me to all this time and forever. Thank you so much. Thank you so much subscriber. Thank you so much friends, followers and everyone. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. So kita akan jumpa next video yang aku akan berkongsi nanti. Okay, stay tune. Tunggu kemunculan video yang aku akan kongsi dengan hampa seterusnya lah. Okay, jangan berhenti menonton karya yang aku akan present kepada hampa semua lah. So tanpa membuang masa, aku nak ucapkan selamat kepada hampa semua. Gongsi Fak Choi, okay, kepada semua yang berbangsa Cina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama aku Don Zas.